Malang tidak berbau bagi Korporal J. Morris apabila dia mengalami kecederaan selepas motosikal yang ditunggangnya melanggar sebuah kenderaan yang membrek secara mengejut. Ketika kejadian berhampiran susur lebuh wawasan Kelebuh Sentosa di Putrajaya, anggota polis trafik berkenaan sedang mengiringi kenderaan Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Ahmad Bashah, Mat Hanifa. Dan menurut video yang sempat dirakamkan M-Star Online, Ahmad Bashah dilihat berada berhampiran mangsa yang terbaring akibat pendarahan di muka dan anggota badan. Ahmad Bashah dilaporkan dalam perjalanan untuk menghadiri majlis berbuka puasa di kediaman Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi di Seri Satria. Mangsa dibawa ke Hospital Putrajaya dan kini berada dalam keadaan stabil.